تنجوت كيف يبي يجي لك يعني الحمد لله boleh kenalkan diri sikit walau nama saya ni Mustafa Bisudin. Saya jadi pengedar inilah. Cik Nai minyak-minyaknya menitik orang ni. Dah daripada mula Cik Nai tu 23, 24, 23. Mula Cik Nai hantar saya tu, tak silap saya lah. Yang hantar 10 botol tu menitik orang, 10 botol sabun. Itu mula dia. Macam mana tu Pak Lu, macam mana yang timbul minat tu boleh nak jadi pengedar ni? Asalnya Pak Lu pakai sendiri ya? Yalah, mula Pak Lu pakai sendiri. Jadi Pak Lu ni masalah apa? Malah strok Pak Lu ni, sebelah kanan ni. Daripada bulan puasa tahun lepas, tahun 2011 tu. Saya kena tu. Lepas tu, saya mula malam tu, dia tangkap sekejap. Tangkap pipi. Lepas tu, saya pergi hospital, masuk buat kemasan. Dia bagi saya sejarah dan saya ada baring 3 jam. HA cakap pergi bang pakcik baring dulu. Ada 3 jam baring, dia bagi sejarah, terus lembik. Balik kanan. Langsung tu. Lepas daripada itu, sehinggalah bulan 3 saya dapat minyak Cik Nan. Sebelum dalam masa kena inilah. Masa kena stroke tu, keadaan Pak Long macam mana boleh bangun? Dia lemah lah. Lemah lah. Terbaring je lah pakai kursi roda lah. Ini kaki sebelah kanan dia rasa tak muik lagi ni. Jadi minyak ini, dia sapu luaran je yang macam Cik Nai apa tu. Dia dalam surat tu kan. Macam mana daripada nombor 1 hingga nombor 11 terguna. Itu lepas pun itu lah. Pagi, subuh. Lepas subuh, Pak Lu sapu. Ini sendi-sendi ni. Sehingga lepaslah sampai tapak kaki. Ada nampak perubahan lah. Alhamdulillah lah. Itulah kan, baru 2 botol Pak Lu guna mula tu. Mula daripada bulan 3 tahun yang itu, tahun 2012 ni. Pak Lu guna, alhamdulillah lah. Jadi orang pelik lah dia. Jiran dia memang Pak Lu, macam mana itu dia orang pakai Pak Lu ni, Abang Pa sana kan. Teman itu Abang Pa, Pak Lu tu ni memang lazim lah, biasa lah. Dah boleh jalan dah betul ni, mana kan. Tu dah. Jadi Pak Lu ni takut juga kan. Orang beli pula tongkat tu. Beli tongkat je. Jadi dia kontrol sikit lah kan. Dia apa tu sebelah ni, bila kita tersilap sikit, mudah terluluk lah. Tu dia. Alhamdulillah kami tongkat pergi mana tongkat tu. Dia Pak Lu pun ada buat berniaga kat pasar-pasar pun ada. Pasar. Jadi pasar malam, pasar yang benar masa pagi lah. Pasar pagi ada, pasar petang pun ada juga. Pasar pagi mana tu? Di Kelantan. Hari kami di Sungai Poyan. Hari Jumaat Kuala Mendang. Itu yang ada pelanggan kita di Kuala Mendang tu, dia strok juga. Dia ambil 3 botol je. Abang dia ambil, alhamdulillah dia pun yang cerita balik Melaka. Yang tu lah. Ada kesan dia ada positif lah. Alhamdulillah. Pak Long kan boleh bangun berjalan sikit, Pak Long. Boleh tunjuk sikit, boleh berjalan sikit. Alhamdulillah. Jadi kalau katakanlah ada orang yang nak bercakap sendiri dengan Pak Long kan. Nombor telefon Pak Long yang boleh dihubungi di lawa. Ini ada nombor biasa tu. Berapa? 0 17 9 224 303. Terima kasih Pak Long eh. Ya. You'll be about to discover the amazing wonders of this thing called magnetic therapy, aptly named magnetic aura. Thank you.
ีค่ะผู้ดูแลร้านมินิติกออร่าค่ะเรา90เรื่องราวที่ได้ใช้น้ำมันมินิติกออร่าเลยTrue, yeah, and this has been proven scientifically. Yes, that's right, it's been proven. In fact, a study is being done through alternative medicine right. over in the UK, mm-hmm. which we inspired in doing magnetic aura, right. Shows that once I saw the exhibition which has been done by Encik Adnan, so I decided, yeah, why not try it, right? So I get a bottle of that and put it inside my pocket without thinking anything at all. Right. So I walk towards my car. So the minute I close my door, I come to realize that, hey, how come I don't have this very pent up feeling, you know, right, that right. I'm having all this while. Right. And it was truly amazing. It was very unbelievable. Thank you.